Hello everyone, my name is Juan Vacular again from xiangjigoro.org. And contact delivery number go down to the sacrifice ni jaw booster dot lower the sacrifice ni pi lo jaw style file ni chase ni tin pi ke. Ha jaw ta khu pyo u me ya. Again me so font option au thong le so yin ma no. Font option au thong pi lo di lo twa lai bo jaw ku twa lai link ko. Twa lo mya internet chauk tha.
main weight ko tu ada jono apa pelau pimle tu, pelau jono pira apa boost tu kapi dah, ngah ya konsep caw ni out tu, mana last time ngah konsep caw, ngah konsep caw out. Alamak main weight ni, kalau kita oh mau access weight, access apa, access apa, extra small, extra small tu ngah konsep caw pisi out. Anuah extra small way. Ngah proses shop bisnes ne tuh ya atta kuniya chau sesshop bisnes jah tuh ini jah mau no dikau le barai bo ngah proses shop le barai. Belau ti tuam le tu kuniya chau tuh si a. Tuh ya anuah barai le small way. Kuniya chau tuh si apaui kuniya chau tuh si kuyang kuzan ne ya out tuh ini di jah le anuah medium way. Kalau kuyang kuzan ne ya apaui tuh atta terhau ne ya. Mayau kini di terang ni ada kuda kuda, ATR lunch. Biar terang ni ada cara orang Asia lunch. Ia lebih dua lagi yang jauh. Malai jauh, kolan ni tempat macam tu. Busa kolan ni lalu lalu, no. Umar biasa nak kolan siapa? Esa nak kolan tu, cakap ni. Siapa lalu yang? On cengang dia ni, amnya orang. Kalau tu ada jawab, reward kuda. Belau web ni parents kuda, miba kuda tu. Amnya baru dah malai tu. Esa nak kolan siapa? Dah malai tu. Ia mesti tu mai bayar macam tu. Tapi aku Liko lah dia, atau tapaya Liko lah, nauda tapaya Liko lah, nausung paya Liko lah, Li tahun ini sangat, faham tak? Kalau macam tu nak kau lah di bawah macam, bayar macam tu, nak kau lah di bawah macam tu, alam mau cakap kau lah yang ni, ten ni tahun ni ngah cakap nak Li sangat, faham tak? Atau tahun kau lah di bawah macam, bayar macam tu, tahun kau lah si tu, tahun kau lah bayar macam tu, tak kau lah Liko saya, umam bila sangat kau lah siapa? Takon lah, oh jono, tung bayar bayar jenis tu, bila esok ni aku tung le sah, takon oh takut siapa, liko lah siapa, na, na bayar me tu, bila esok ni siapa, tu ni le sah jono, tapai aku cakap kau lah siapa, oh, tapai aku cakap kau lah siapa, dah lulus lah, faham tak? Eh, eh, ini mahu suami bawa jono sana kolan tahu itu apa? Ia jono bawa bawa konten apa? Konten nama sana kolan sih itu jono dua lain. Tua bila jono bawa kolan jono dulu iya macam kolan kelas cukup di sana kelas ko, eh kolan pernah kolan yang malay tu pernah kolan aljima, eh swalas mana? Kolan swalas macam jono bawa sana kolan utah lain. Kau ramla umana? Ia jono Dave kolan al swalas macam sana kolan utah lain. Extra lah so bahawa awam itu dia no jor mati baby way ni extra lah kat atas ni yang ni tap bisa no alamah extra lah belu. Ini tu jor awam bahawa awam ni tu di down tu macam video tu save itu cerita ni awam itu bapa mami yang down ni no no jor not find group yang awam eh find group yang. Di sini awam itu je bapa mami yang opsi awam bukan mian tu di down tu malah jor awam tu extra lah sekolah mah H one utah lah mana tu H one utah lah mana tu jor awam EXTRE extra alia G large tu thalam. Aduh malah isi lain extra large tu yang lain. Tu di down tu jadi BGU, TNG, DJ tu thalam. Dah tu yang dua refresh tu lain. Dah extra large pun ada juga web pun. Ina. Okay, ada jadi dua tu. Alu dua pihak Y. Alu pihak Y tu extra large pun ada yang tu. Jadi terkhusus lagi. Ada pada tu extra large kah beti beti lalu mau. Tahun ni apa sih? Ti mana sumber dari? No, tahun ni apa sih? Mac, ini asalnya eswala mah hodoh. Bujono urmal lalu ni jilai mana? Tida, okay, dah eswala kena mana? Tiwa le. Bujono urmal bahalau sini tu. Eswala se break point tu, nih zoom point, nih zoom point tu tahun ni apa? Eh break point tu yang, eh eswala tu piak, mah piak aja no, piak lagi sini tu. Tida, no, itu belum lama ni, sorry, itu belum lama tu. Eswala, H I D D ya, hendak kuat habis membawa le tu. X ya break point tu papi awam le, large pono. X walaya break point yang awal bisa beri sini le. Tahun ni ya awal yang awal bisa ni. Tahun ni ya kuda kuda ni dia. LG seni yang awal no. LG ya kuda kuda ni ni tahun ni ya kuda kuda jawa no. Apa awin jawa kuda kuda ni ni tu no. Eh lah, ni mac X walaya LG macam apa tu baru ham le tu. Hit ya X. Xwala NG ni tu ye tau tu awak kau ni alam apa yang mana? Xwala oh sorry di Xwala kolam jenis sana kolam tu jono headan lau tau macam besi mana tu LG stick tu yang LG stick tu bahal eh tau dia kuah kuda ni bau ni tau dia kuda kuti tu no asalnya Xwala kolam ni tau ni ya awal dah ni Xwala kolam tau headan pihon wali mana? Eh ini jono wah LG kolam NG bau ni kolam NG awak kau ni alam tu di awak besi alam mana? D
di awal di kolon aji apa awal awal bete alam mana di ekstra kolon itu piapi mana di ekstra sana kolon itu apa no ya mi aja ulat di lari refresh logo saja me kerana ni cina lah me cimi suai cara me oh pribuah yang ada piawa no large aci ni yang ada piawa macam tahun ni ya gua yang ada piawa ni no tahun ni ya awal alam piawa tahun ni ya terjemah tu piampo ramla orang tahun ni ya ni tahun ni ya terjemah piampo eh itu tahun ni ya tahun ni ya gua gua sahaja tu piawa no okay, eh itu bawa, dah itu bawa mau belum yang, no, mesti ubi nasi. Kolan, di kah jauh jauh, LG dua lama. LG jauh jauh, senang kolan pihak kami, pihak tu jauh, background mah, SUCC, sasa luka kami, no. Ada tu jauh jauh, LIA, Cila, CUAU, emak kolan luka kami, no. Large kolan, mesti urut cuci jenis dulu bawa mien ini, mana large kolan, no. Tu jauh leh jauh jauh, di mana lari tu jauh, sakun cila aje, sakun cila, empat puluh kami. Pamsi wo kolan large kasih, ni aku buat kau orang, peribuan yang orang ni piak kau orang, na, itu aji ulah jenar wa, aji limitation file kau ya kau sendiri, aku yang orang ni tu jauh break hand jenar piak kau ada jenar, itu kau ya kau sendiri aku pegang sahli, kau ya kau sendiri aku ini empty sahli, itu empty mah hidden lama, itu dulu lari jauh wa, HIDD ya hidden empty mah, empty ni makau empty ya aku lor. Alam atau empty down tu jual lor, ni. Ada ni, di mana live refresh logi lah, ni. Mungkin ni mah okay ni. Soi cara, soi cawa. Ah, LG jual ni, soa accent piawa ni. Ada empty ulah jual ni, jual jenol ni. Ah, LG piawa ni, large ka piawa ni, na. Large ko na, okay na. Eri dua bahaya, jenol aku empty dua le, naruku kau di sana. Malay so, di mana jenol wa H1 ni, kolang aku empty mah. Tuai bi tham itu no, tu dua bi c mah jono wah info lau tham lah me, bi jono wah tu HIDD ya, heja mah balai tu no, MDA awak SM ni no, SM small size ni, small size ni awak kong alam mah piao me tu jono lah me, tu jono wah MEDIUM medium, oh kamo CULM kolan, CULM kolan tu no, bi jono C me, C jono mah refresh channel lah me, asalnya medium kolan pola ni, di time awak jono wah aku ceri macam tu, ekswala yang awal ni, no, ekswala ni tu pipi jenuan ni, large ku yang biasa ekswala piawai. Eh, large kan ni tu pipi jenuan ni medium yang biasa large piawai, no, okay. Eh, dia ni tu medium ni jauh jenuan piawai ni, asam piawai, asam piawai ni jauh apa, bukan medium piawai, pasal ni jauh medium asam ni asam alam piawai ni ada hebat ni, no, nampu jauh lama. Eh, kalau MD 12 ni, tu mana jauh wa BGU, sasa BY, info BY, data BY, so jauh primary ni thalai ni, ni, tu mulai jauh HIDD ya, heja media yang pergi macam, jika small BY apa ni, sorry, media BY atau small lah mana, small jauh asam, elah tu jauh heja asam ni awak pasi ni jauh access, access ni down. Access abang yang tahu, hidup access orang yang awal, ramai orang tahu macam ni lah, mana tu jauh jauh access ni yang small, CULU, MN, kolam tu cepi lah. Tu jauh refresh channel video cici macam ni, di lu condition sini ni macam small awal ni mana, amuin sini tu. Eh tu ni, ekswala kan ni tuan tuan ni large layar layar, ekswala piawan ni large kan ni tuan tuan ni medium layar layar, large piawan ni medium ni tuan tuan ni small layar layar, medium piawan ni small ni tuan tuan ni ekswala small layar layar, bo small piawan, na, okay, incredible, looking very nice. Eh tu, apa dia wah, H1 dot subido, H1 baru G1 pihen ni, leka, kolah. Access mah, tuai lu thala di. Kalau access tuai lah, jom bawa lu rumah aku tu, jom ah small kau ni nama EXTRA extra small lu thala, mana? Ini tu, jom refresh lu lah, mana? Extra small tu ya, tu BG chat thala bilang macam naro, apa je? BGU, primary sasar di info PY tu, jom invest thala, mana? Invest kaca, naya orang kalah cuma, mana? Refresh lu lah, naya orang kalah, mana? Nah, kalau jauh segelori, apa yang terjadi ni trust point ni terlalu ya, na, bukan trust point. Nah, itu adalah smallest kolam size. Okey, na, mungkin ni jauh tapi dua me, LG jauh deh, XM jauh, XM jauh me, medium jauh deh, LG jauh deh, medium small jauh deh, medium jauh deh, extra small jauh deh, small jauh wah, na, ini small deh jenar gua lah, yo, balu lu ya itu, ini saya di dia, hidden, atau tu le jauh hidden terlalu ya, na. Pecah mah hidden log mana esok, asam, asam ni terma hidden log mana refresh log lah. Lo dah mienya, ramai asam jauh lagi ada piawa, ni na.
အခုကျွန်တော်ပြတာ down နေလို့ပဲမိတ်ဆွေတို့ app တွေကိုချက်လုပ်ကြည့်လိုက်နော်အခုကျွန်တော်တစ်ခု app ကိုပြသွားတယ်ရအောင်နော် okay incredible ဘာမှထပ်လုပ်လို့ရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကချိန်ကြည့်လိုက်အောင်မိတ်ဆွေတို့အိမ်စာအော်ရတယ်ချိန်ကြည့်တယ်တကယ်ဒီမှာလဲကျွန်တော် hidden ထားလို့ရအောင်နော် hidden မှာဘယ်အချိန်မှာပြောင်းမလဲဆိုတော့ 2 million အချိန်မှာပြောင်းမယ်ဆိုပြီးထားလို့ရအောင်နော်အဲ့တော့ဒီတင်ကတော့လောက်ပဲကျေးဇူးများတင်ပါတယ် 14 ကိုတော့ sandico.org